بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم syara al-umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bidah alhamdulillah syukur pada Allah pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca uh, Sohih al-bukhari dan uh, pada hari ini kita akan masuk hadis yang ke 1219 itu bab yang ke 17 mudah-mudahan uh, pertemuan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala kita ingat balik eh perbincangan kita yang lepas yang lepas kita ada baca bab yang ke 16 hadis yang ke-1218. Bab yang lepas berkait dengan ketika menunaikan solat bukanlah satu perkara yang mencacatkan solat. Semasa solat itu kita mengangkatkan tangan. Kesnya adalah Imam Bukhari ini dia menganggap itu sebagai bukan satu kecacatan kepada solat kerana merujuk kepada satu hadis ketika Nabi SAW ni pergi ke Kubah untuk menyelesaikan masalah perbalahan kaum melibatkan kepada Keturunan Bani Amrim bin Auf eh, Jadi bila, bila Nabi Muhammad pergi urus Lepas tu sibuk nak urus Berkenaan dengan orang yang duk, uh, Bergaduh bertengkar tu Masuk waktu semayang Bila Nabi Rabah pun tahu pada Abu Bakar as-Siddiq uh, Untuk menaikkan solat berjemaah Dan Abu Bakar pun bersetuju untuk jadi imam Pendek ceritanya uh, Abu Bakar pun jadi imam Nabi Muhammad Sallam Semasa tengah menunaikan solat itu Nabi Muhammad pun sampai Nabi Muhammad SAW datang dan kemudian Nabi SAW ni pun masuk daripada belakang tu celah-celah orang sampai dekat belakang Abu Bakar dan ketika itu tu sahabat Nabi yang menunaikan solat bersama dengan Nabi SAW tu uh, mereka ni tepuk eh, tepuk tangan untuk uh, memberi isyarat lah pada Abu Bakar untuk memaklumkan bahawasanya di belakang Nabi di belakang Abu Bakar tu adalah Nabi SAW maka bagilah laluan eh kepada Nabi untuk menjadi imam. Pendek ceritanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tetap minta supaya Abu Bakar mengisyaratkan dengan tangan, minta supaya Abu Bakar kekal sebagai imam. Tapi Abu Bakar tetap gostan juga membenarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan solat sebagai imam, Abu Bakar sebagai makmum dan semasa Abu Bakar gostan tu Abu Bakar angkat tangan eh. itulah perbahasan eh yang kita dah bahas panjang lebar dalam ceramah kita yang lepas. Hari ni kita akan masuk Bab yang ke-17 babu al-khasri fi as-salati bab pada menjelaskan tentang kita cekak pinggang semasa kita sedang solat. Ni tajuk eh. Ha, Imam Bukhari ni buat mari tajuk berkenaan dengan kita cekak pinggang pula. Sebab sebelum ni diceritakan angkat tangan dan itu tidak membatalkan solat. Timbul persoalan kalau cekak tangan pula macam mana pula? Ha ni soalanlah yang berbangkit eh. Makanya Imam Bukhari ni pun dia bawa tajuk berkenaan dengan bila kita solat ni cekak pinggang ni lagu mana? Eh. Ha, kita letak dua-dua tangan kita ni. Ni dekat pinggang kita macam tu lah. Eh, cekak. Macam tu kan. Eh. Uh, okay. Hadis yang kita bawa ni. Hadis yang ke-1219 eh. Kata Al-Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddasana Abu An-Nu'man. Haddasana Hamad an Ayyub an Muhammad an Abi Hurairah radhiyallahu an qala nuhiya 'anil khasri fis salati wa qala Hisham wa Abu Hilal an ibn Sirin an Abi Hurairah an-Nabi sallallahu alaihi wasallam Imam Bukhari diambil hadis daripada guru yang bernama Abu An-Nu'man kan hadis yang ke 1219 ni Imam Bukhari diambil hadis ni daripada guru yang bernama Abu An-Nu'man Abu An-Nu'man ni nama betul dia adalah Muhammad bin Fadl Arim eh tu nama penuh dia ni orang Basrah Imam Bukhari ambil hadis ni semasa Imam Bukhari berada di Basrah dan dia ni seorang yang siqah dan sabat Cuma ni ada sedikit iaitu dekat-dekat dengan saat kematian dia ni ada ikhtilat. Hafalan dia terganggu eh. Nyanyuk. Bahasa kita panggil nyanyuk lah kot eh. Jadi Abu Nu'man. Tapi uh, hadis ni sahih eh. Sebab dia riwayatkan ni ketika dia belum nyanyuk lagi. Yang mana Abu Nu'man ni pula. Dia ambil hadis daripada guru yang bernama Hamad. Hamad bin Zaid. Hamad bin Zaid. Hamad bin Zaid ni pun antara ulama hadis yang terkenal pada zaman dahulu. Uh, nama betul dia adalah Hamad bin Zaid lah eh. Dia ni orang Basrah juga Dia ni siqah, sahabat, fakih Dan hadis yang diriwayatkan itu Dalam keadaan yang tercatat And Dia cerita hadis dalam keadaan dia Catat lah. Sebab ada imam hadisnya Dia riwayatkan hadis ni secara hafalan Ada satu lagi ni imam hadis Dia riwayatkan hadis tu dengan dia ada kitab Catatan dia. Jadi dia ada nota-nota dia Jadi masa diriwayatkan dia baca Catatan. Eh. Uh, ni yang Berlaku pada uh, Zaid Bin, uh, Ahmad bin Zaid. Uh, dia ni ada catatan masa dia meriwayatkan hadis. Cuma dekat saat kewafatan dia dekat-dekat dan -dekat meninggal ni di mata dia buta. Uh, di situ tu timbul persoalan lah. Uh, hadis yang dia diriwayatkan selepas dia buta ni apakah diguna pakai ataupun tidak. Dalam penceritaan hadis yang kita baca ni dia riwayatkan hadis ni sebelum mata dia buta. Dan dia ni pula ambil hadis daripada Ayub uh, ataupun lebih orang panggil dengan Ayub As-Sukhtiani ataupun nama betul dia adalah Ayyub bin Abi Tamimah Kaisan As-Sukhtiani eh. Nah, dia ni orang Basrah pun terkenal dengan kesiqqahan, siqqah, sabat, hafalan dia bagus kan. Waara', adil dan dia ni ambil hadis daripada seorang ulama hadis yang terkenal pada zaman tabi'in iaitu Muhammad bin Sirin eh. Muhammad bin Sirin. Kita selalu sebut Ibnu Sirin. Muhammad bin Sirin. Yang orang lazim memperkenalkan dia dengan kitab tafsir takbir ta ru'yah, Takbir mimpi kan. Sebenarnya kitab tu bukan dia tulis. Orang lain tulis. Tapi bubuh nama dia. Tapi dia sendiri tu memang alim dalam bab mentafsirkan mimpi. Ya. Dan Muhammad bin Sirih ni pula. Dia ambil hadis daripada sahabat Nabi yang terkenal. Namanya Abu Hurairah Rada Lawan. Ha, ni kita semua tahulah. Dan Abu Hurairah Rada Lawan ni pula dia kata. Ha, dia kata apa? Nuhiyah anil khasri fis salati. Dilarang kita uh, menyekatkan pinggang, cekak pinggang semasa dalam solat. Ha, Jadi Imam apa ni Abu Hurairah radhiyallahu ni sahabat Nabi ni dia kata cekak pinggang dalam solatnya adalah perkara yang dilarang. Ha. kalau tengok dalam hadis ni Abu Hurairah kata kita cekak pinggang dalam solat dilarang. Dia tak sebut Nabi larang ataupun tidak. Cuma Imam Bukhari ni dia buat mari jalur yang lain. Dia kata waqalah Hisham. Ha. ada seorang perawi nama Hisham. Hisham bin Hasan Al-Azdi nama dia. Eh dan seorang lagi Abu Hilal Ar-Sibik kan ataupun nama betul dia adalah Muhammad bin Sulaim. Dua uh, ulama ni Hisham bin Abu Hilal ni dua-dua ni dia walk mari jalur yang lain. Jalur ni uh, daripada Ibnu Sirin juga Ibnu Sirin daripada Abu Hurairah, daripada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Ha dalam jalur yang kedua ni menjelaskan bahawasanya itu larangan itu datang daripada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Ha jadi di sini kita boleh simpulkan yang dikatakan larang daripada kita cekap pinggang semasa kita solat. Masa solat ni tak boleh cekap pinggang tu. Itu datang daripada Nabi SAW. Ini dalam jalur Imam Al-Bukhari. Okay. Kita tengok apa kata Imam Nuh Hajar ala sekalian ni dalam kitab dia. Fathul Bari Bisharhi Sahih Al-Bukhari. Kata Imam Nuh Hajar, hadis ni telah diriwayatkan oleh Muslim dan termizi. Ha, eh. Ada lagi dua kitab ada meriwayatkan hadis ni. Dan jalur dia daripada perawi yang bernama Abu Usamah yang ambil daripada Hisham. Jadi kita nampak sebenarnya ni jalur Imam Bukhari juga sebab Imam Bukhari pun uh, jalur dia adalah Hisham bin Hassan al-Asdi az Itu jalur yang kedua kita baca. Rupa rupanya jalur ni pun ada diguna. Jalur Bukhari yang kedua tu diguna pakai. Uh, di, di, ada juga diguna oleh Imam Muslim dan Imam Tirmizi. Cuma ni lafaz je uh, adalah lafaz dia kata naha an-nabiyya naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an al yusalliya ar-rajulu muqtasiran dia kata kat sini, dia kata Nabi Muhammad SAW larang seseorang lelaki itu semayang dalam keadaan cekap pinggang. Ha, yang tadi tu dilarang daripada cekap pinggang semasa dalam solat. Uh, ha, lafaz dia begitu. Tapi dalam lafaz yang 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 uh, Imam Muslim ni, dia guna lafaz Nabi SAW melarang daripada seorang lelaki itu menunaikan solat dalam keadaan cekap pinggang. Uh, ha, macam tu. Maksud dia sama eh. Hanya lafaz dia berbeza. Cuma dalam jalur yang lain pula, Imam uh, Ibn Hajar bawa ni, ada pun dalam riwayat Abu Hilal. Uh, Abu Hilal ni, kalau kita tengok tadi, Imam Bukhari, Yawak yang pertama Hisham, satu lagi Abu Hilal. Dua orang lah. Jadi, uh, riwayat Hisham tu, lafaz dia begitu. Naha an-Nabiya s.a.w. an-Yusalliya ar-Rajullah Mukhtasiran. Kita tengok pula jalur pada Abu Hilal. Abu Hilal, uh, ini ada diriwayatkan oleh Imam Ad-Darakutni dan dia guna lafaz yang bersambung lah. Apa ni mausul, salat, sanat yang bersambung. Dalam kitab Al-Afrad melalui jalur Amrun bin Marzuk. Daripada beliau dengan lafaz anil ikhtisari fi salati. Ha, kalau tengok dalam lafaz um, Hisham. Naha an Nabiya SAW an yusalliya ar-rajulu muhtasiran. Nabi SAW melarang seorang lelaki semayang muhtasiran dalam keadaan cekak pinggang. Tapi dalam lafaz uh, Abu Hilal ni pula naha an nabiy sallallahu alaihi wasallam anil ikhtisari fis solah. Ha, eh? Nabi salam melarang daripada bercakap pinggang di dalam solat. Ha, dia beza dia pada lafaz je lah. Tapi sebenarnya mengandungi maksud yang sama. Nabi Muhammad tak bagi kita ni semasa solat cakap pinggang. Nabi tak bagi. Eh? Gitu. Taip. Okey. Itu hadis yang ke-1219. Kita tengok dalam hadis yang ke-1220. Al Imam Bukhari berkata wa qala haddatsana Amr bin Ali haddatsana Yahya haddatsana Hisham haddatsana Muhammad an Abi Hurairah radhiyallahu an qala naha an nabiya sallallahu alaihi wasallam an yusalliya ar-rajul mukhtasiran Ah, ha, ni lafaz yang Hisham eh lafaz Hisham tak ada, sama je itu dalam hadis yang ke-1220 Imam Bukhari dia ambil hadis daripada guru yang bernama Amr bin Ali Amr bin Ali eh Amr bin Ali ni orang Basrah yang mana dia ambil hadis daripada Yahya. Yahya di sini adalah Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Eh, ini ulama hadis terkenal pada zaman dahulu yang tinggal dekat Basrah. Yang mana Yahya bin Sa'id Al-Qattan ni pula dia ambil hadis daripada Hisham. Ha, Hisham tadi. Hisham bin Hassan Al-Azdi al qurdusi Eh. Ini orang Basrah. Tadi kita dah sebut. Dan yang mana dia ambil hadis daripada Muhammad bin Sirin. Ha, jalur sama dah yang cerita-cerita tadi. Eh. Dan Muhammad bin Sirin ni ambil hadis daripada Abu Rara Raja Lawan. Sahabat Nabi lah sama eh cuma nah, lafaz dia sama macam kita sebut tadi naha an sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajul muqtasiran nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seorang lelaki itu menunaikan solat dalam keadaan bercakap pinggang ha tu hadis ya eh? jadi samalah hadis yang ke 1219 dengan 1920 mengandungi maksud yang sama walaupun lafaz berbeza eh satu daripada Abu Hurairah yang kedua pun Abu Hurairah radhiyallahu anhu eh Cuma bezanya adalah pada uh, mutaba'ah. Kalau tengok dalam riwayat 1919 uh, 19 ni, uh, Ibn Sirin, yang ambil daripada Ibn Sirin ni adalah uh, Hisham dan Abu Hilal. Uh, yang ambil daripada Ibn Sirin ni adalah Ayub As-Sukhtiani. Eh. Ayub As-Sukhtiani. Cuma dalam riwayat yang kedua ni, yang ambil tu adalah Hisham. And, uh, kalau kita tengok dalam riwayat yang lain, ada seorang lagi iaitu Abu Hilal. Itu beza dia lah. Maksudnya hadis ni ada mutaba'ah. Ha, dia soheh. Lepas tu dia mutaba'ah pula. Kuat lah tu. Eh. Agak kuat lah. Segi uh, asas sambur, apa ni, bersambungnya sana hadis ni. Okey kita tengok apa kata Imam Nur Al Hajar ala sekalian ni eh. Terhadap hadis yang ke 1920. 1220. 1220. Okey. Uh, Imam Nur Hajar sebut. Dia kata ulama Islam ni dia berbeza pendapat terhadap maksud al-ikhtisar. Al-ikhtisar Al-khusru Ni makna dia apa eh Sebab dia ikhtisar Ni dia ada dua tiga maksud And, Ini orang panggil perkataan Al-mushtarak Satu perkataan yang punya banyak makna Maka di situ tu ulama-ulama ni dia dia bagilah beberapa kupasan eh berkenaan dengan hadis ni. yang pertamanya ada ulama kata maksud dia adalah cakap pinggang. Yang ni kita terjemah tadi lah. Dan itu yang dimaksudkan oleh Al-Imam Al-Bukhari eh. Aa, dan menurut Al-Ismaili melalui jalur Sulaiman bin Harb katanya Hamad bin Zaid telah meriwayatkan kepada kami. Katanya dikatakan kepada Ayub bahawa Hisham telah meriwayatkan daripada Muhammad eh, Muhammad bin Sirin. Daripada Abu Darah R.A. bahawa beliau berkata Nuhiya anil ikhtisar fis salati dilarang daripada al-ikhtisar ha, di dalam solat. Maka Ayub pun memberi penjelasan. Ayub As-Sukhtiyah ni eh. Jadi murid dia, murid pada Ayub nama Hamad, Hamad bin Zaid dia ni dengar lah guru, guru dia duk bersyarah ni. Jadi guru dia syarah, dia bahas hadis. Nuhiya anil ikhtisar fis salah. Eh, kan, dilarang daripada kita ikhtisar di dalam solat. Cuma persoalan timbul, ikhtisar ni mana apa pula? Ayub bagi penjelasan. Dia kata maksud ikhtisar ini adalah inna maqala at-takhassur. Kata dia. At-takhassur. At-takhassur ni maksudnya letak tangan kat pinggang tu. Cukup pinggang lah. Maksudnya kita kan. Uh, jadi, Maksudnya di sini kalau kita tengok tafsiran yang pertama yang dimasukkan dengan ikhtisat lah cekak pinggang. Nabi larang kita cekak pinggang di dalam solat. dan benda yang sama ni ada disebut dalam riwayat Al-Imam Ibn Abi Shaibah melalui riwayat Abu Usamah dengan sanad yang kita sebut di atas yang mana dia berkata wa huwa, huwa an yada yadahu ala khasiratihi wa huwa yusalli iaitu dia meletakkan tangannya ala khasirati kat pinggang dia. Ha, cakap pinggang lah pasal kita. Jadi, ini tafsiran yang pertama. Yang maksud al-ikhtisar eh. Ada pula uh, ulama lain dia tafsirkan. Dia kata bukan maksud cakap pinggang. Ya, tafsir yang kedua. Tetapi ikhtisar ni asal maknanya ringkas. Jadi di sini adalah kita kurangkan bacaan surah. Ada juga tafsir lagu tu. Siapa dia? Kat sini dia sebut dan al-harawi dalam kitab al-gharibah. Al-gharibain. Kitab al-gharibain. Al-Harawi ni dalam kitab Al-Gharibai menyatakan bahawa yang dimaksudkan dengan ikhtisar ialah membaca satu atau dua ayat dari akhir surah. Ha, iaitu kita baca baca Fatihah, ha? lepas tu kita baca surah. Cuma kita baca dua ayat eh. Contoh, baca pendek-pendek eh. Ha, ada yang kata lagu tu. Ha, tafsiran begitu. Tapi kalau ditafsirkan, ikhtisar itu adalah kita baca surah ayat-ayat yang pendek. Macam kurang menasabah pula kan. Sebab apa? Sebab ada kes Nabi Muhammad SAW ni memang baca ayat-ayat uh, yang pendek di dalam solat, terutama solat maghrib. Uh, tapi ada ulama' tafsirkan Al-Ikhtisar ni, makna luruhnya adalah ringkas, maka dipahami Allah sebagai baca ayat-ayat yang pendek. Macam itulah ada tafsir lagu tu. Dan dikatakan bahawa Ikhtisar bermaksud seseorang menghapuskan ayat yang mengandungi sujud ketika membacanya supaya dia tidak perlu sujud tilawah dalam solat. Pendapat ini dinukilkan oleh Al-Ghazali. Ha, ada pula tafsiran yang yang lain. Ditafsirkan ikhtisar ni bukan baca ayat yang pendek. Tetapi masuk dengan ikhtisar ni adalah ada ayat-ayat Al-Quran yang ada kandungan tempat sujud. Ha, maka dia elak daripada baca. Sebab dia tak nak sujud tu. Sujud sajadah tu. Dia tak nak. Ha, yang ni ditafsirkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Eh? Imam Ghazali tafsirkan lagu tu. Ha, berapa dah tafsiran? Tiga. Eh, yang pertama tafsiran mengatakan bahawa Ikhtisarlah lah cakap pinggang. Yang kedua ada tafsirkan sebagai dia cari, uh, dia membaca ayat-ayat yang pendek di dalam solat, dua ayat, satu ayat, satu ataupun dua ayat lah. Contoh masa dia semayang dia baca, uh, apa, habis baca Fatiha. khairi maktubi alaihim wala amin. Lepas tu dia baca, wala as, lepas tu contoh lah, ada ulama tafsir lagu tu, Al-Harawi, nama ulama tu, yang ketiga ni adalah Al-Imam Al-Ghazali. Dia tafsirkan adalah apabila orang tu dia baca Quran sampai ayat-ayat yang ada tempat sujud tu, dia elak daripada baca dengan tujuan dia tidak mahu sujud. Ha, ini ditafsirkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Ada pula tafsiran yang keempat adalah bertongkat. Ha, dan ini adalah Al-Khattabi. Al-Khattabi menyebut bahawa maksudnya ialah seseorang memegang mekhsaroh kata dia. Ikhtisar tu adalah mekhsaroh. Iaitu tongkat yang digunakan untuk uh, bersandar ketika solat. Ha, jadi, Ditafsirkan uh, dia tafsirkan ikhtisar ni adalah mekhsaroh. Iaitu kita ambil satu tongkat untuk kita bersandar, kita bertongkat semasa kita solat. Ha, jadi, dia pergi tafsirkan kalau kita semayang. Kita bertongkat ha, yang tu yang dikatakan larangan Nabi SAW. Ini tafsiran yang keempat yang dikemukakan oleh Al-Khattabi. Walau bagaimanapun, Ibnu Arabi dalam syarahnya terhadap kitab Sunan At-Tirmizi menolak tafsiran dengan tegas. Dia kata, tak, tak, tak. Tak betul tafsir lagu tu. Ditolak oleh Ibnu Al-Arabi. Eh? Uh, Ibnu Al-Arabi. Bukan Ibnu Arabi dia ada dua orang. Satu Ibnu Arabi, satu lagi Ibnul Arabi. Ada al dalam dengan tak ada al dalam lah. Ibnul Arabi ni salah seorang ulama dalam mazhab Maliki. Ha, dia kata tafsiran Al-Khattabi tu tak kena tu. Tak apa tepat tu kata dia. Pendapat pertama lebih kuat disokong oleh riwayat Abu Daud dan An-Nasai melalui jalur Sa'id bin Ziyad. Katanya aku solat bersebelahan dengan Ibnu Omar lalu aku meletakkan tanganku di pinggangku. Setelah solat beliau berkata, Hada as-salbu fi solati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha. Jadi kalau kita tengok dalam semua tafsiran, persoalan ni mana tafsiran yang paling tepat? Kita ada bawa empat tafsiran yang dimasukkan al-ikhtisar. Cuma dalam empat tafsiran tu, um, pendapat yang dipilih oleh Imam Ibn Hajar ni adalah tafsiran pertama. Larang kita cekak pinggang semasa kita solat. Dan memang itu yang dimaksudkan oleh Al-Imam Al-Bukhari lah. Kenapa eh? Uh, dipilih tafsiran yang pertama tu. Dia hanya, dia ada empat. Satu tafsiran mengatakan cekak pinggang, yang kedua uh, mencari ayat satu atau dua ayat sahaja selepas daripada baca Fatihah. Yang ketiga adalah a uh, mengelak daripada baca ayat sajedah, kan? Uh, yang keempat adalah a uh, sembahyang bertongkat. Ah uh, dia ada empatlah tafsiran terhadap makna Nabi Muhammad larang daripada al-ikhtisar. Ikhtisar tu kan dia. Tapi Imam Hajar dipilih pendapat yang pertama. Itu yang mengatakan larangan kita cekak pinggang semasa solat. Sebabnya ada satu hadis Uh, daripada sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Umar dan hadis ni ada diriwayatkan dalam dua kitab. Yang pertama Abu Daud yang kedua An-Nasai. Yang mana dua kitab ni diwakmari kisah berkait dengan uh, Ibn Umar Ibn Umar ni dia ada seorang tabi'in yang semayang bersama dengan Abdullah bin Umar namanya Sa'id bin Ziyad Sa'id bin Ziyad ni dia cerita dia kata masa tengah semayang aku ni cakap pinggang. Tengah semayang tu aku cakap pinggang jadi habis semayang Abdullah bin Umar ni tegur pada Sa'id ni dia kata apa? Dia kata ini adalah perbuatan asalbu as dalam solat. Dan ia dilarang oleh Nabi. Ia adalah perkara yang dilarang oleh Nabi SAW. Nabi larang jangan nak buat. Ha, jadi di situ terus faham. Yang dimaksudkan dengan larangan al ikhtisar dalam hadis tu adalah cekap pinggang. Itu ha, maksud dia. Begitu. Okay. Di sini ada Imam Ibn Imam Hajar. Dia buat mari beberapa tafsiran ulama. Kenapa dilarang daripada cekap pinggang semasa solat? Ha, terdapat beberapa tafsiran lah. Yang pertamanya ada ulama tafsirkan dilarang itu. Yang dalam hadis tu tak apalah. Yang kita sebut ni adalah hikmah di sebalik larangan tu. Kenapa eh? Dikatakan bahawa sebabnya ialah kerana iblis diturunkan ke dunia dalam keadaan cekap pinggang. Kenapa eh? Tak boleh semain cekap pinggang. Ha, ada dawaan mengatakan yang tak boleh cekap pinggang ni kerana iblis ni mula-mula sekali dia campak keluar daripada syurga. dia <coughs> pinggang. Ha, disebutkan itu dilarang lah. Riwayat ini dikeluarkan oleh Imam Ibnu Abi Shaibah melalui jalur Humaid bin Hilal eh, secara mawkuf. Adalah riwayat ni. Tapi mawkuf. Eh, mawkuf ni maksudnya terhenti kepada sahabat. And bukan perkataan Rasulullah SAW. Ah, uh, tak ada kaitan dengan Nabi. Ini bukan perkataan Nabi. Ini tafsiran datang daripada orang salaf terdahulu. And sama ada sahabat atau tabiin And tidak dijelaskan eh, siapa salaf itu. And, tapi dia sebut mawkuf. Mawkuf ni maksudnya tabi'in ataupun uh, sahabat lah. Siapa dia? Wallahualam. Tidak disebut nama. Satu. Ada pula tafsiran kedua kata dan dikatakan bahawa sebabnya adalah kerana orang-orang Yahudi sering melakukan perbuatan tersebut. Maka ia dilarang kerana menyerupai mereka. Yang kedua yang dikatakan kita ni tak boleh semayang cekap pinggang ni. Kenapa? Sebab uh, dikatakan bahawa sebenarnya yang kata cekap pinggang ini adalah perangai orang Yahudi. Orang Yahudi ni style dia antaranya suka cekap pinggang. Jadi kita ni kan banyak hadis. Nabi suruh kita berbeza dengan orang Yahudi. Makanya kalau cakap pinggang itu menyamai dengan Yahudi, kita tak boleh cakap pinggang lah. Ruter utama di dalam solat. Ha, ni kata dia. Biwai eh. ini dikeluarkan oleh Al-Musannif dalam bab mengenai Bani Israel daripada Aisyah. Ha, macam mana boleh keluar tafsiran ni sebab Aisyah pernah cerita benda ni. Aisyah pernah cerita berkait dengan perangai Bani Israel. Eh. Gitu. Imam Ibn Abi Shaibah menambah dalam riwayat itu dalam solat. Ha, dalam riwayat lain, daripadanya disebut jangan kamu menyerupai orang Yahudi. itu ha, tafsiran yang kedua. Eh. Disandarkan kepada Aisyah Radul Anha. Gitu. Itu tafsiran yang kedua. Ada pula tafsiran yang ketiga. Uh, dikatakan tak boleh cakap pinggang kerana ia dikatakan bahawa perbuatan itu merupakan kebiasaan penduduk neraka. Ahli neraka ni memang kebiasaan dia cakap pinggang kata dia. Eh? Riwayat ini dikeluarkan oleh Imam Ibn, Imam Ibn Abi Shaibah disandarkan kepada Mujahid. Uh, Mujahid. Mujahid ni seorang tabi'in pada zaman dahulu lah. Uh, ini uh, hikmah kenapa dilarang cakap pinggang. Cuma uh, cumanya hikmah. Eh. Hikmah bukan penentuan hukum. Tapi kita cuba nak cari sebab lah. Tapi yang ada dalam hadis ni adalah Nabi melarang kita ni semayang cakap pinggang. itu uh, memang disebut dalam hadis. Eh. Gitu. Jadi kita kena elaklah lah. Eh. Daripada melakukan amalan masa semayang cakap pinggang. Kalau tengok pada apa hikmah dia tadi ni ada yang menyamakan dengan iblis, ada yang menyamakan dengan Yahudi, ada yang menyamakan dengan ahli neraka. Jadi amalan cekap pinggang ni memang tak baiklah. Kalau nisbah kita orang Melayu ni mungkin kita boleh nilai orang cekap pinggang ni seumpama orang yang sombong. Dan, maka apatah kalau begitulah elok sangatlah kita hindari eh, daripada melakukan amalan cekak pinggang apatah lagi di dalam solat terdapat larangan nabi sallallahu alaihi wasallam dan kali pula, wallahu'alam salallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.